Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah rakaman menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. LG hari ini telah melancarkan telefon pintar LG V40 ThinQ Maker. Telefon pintar ini dilihat telah hadir dengan sokongan 5 kamera, iaitu 2 kamera hadapan gabungan 8 megapiksel bersama 5 megapiksel dan 3 kamera utama yang mana ia ketiga-tiganya mempunyai ciri berbeza. Pada pelancaran itu juga, LG turut memperkenalkan jam tangan hybrid LG Watch W7 yang membawakan kombinasi gerakan mekanikal bersama sokongan digital dan kapasiti bateri yang mampu bertahan 100 hari tanpa pengecasan. Namun buat masa ini, harga dan tarikh jualan untuk kedua-dua peranti ini masih belum diketahui. Selain itu, Firefox Focus telah dikemas kini dengan enjin Gecko View yang mana ia dilihat telah hadir dengan rekaan antara muka yang baru. Dengan penggunaan enjin Gecko ini, ia sekaligus dapat menawarkan ciri peningkatan privasi yang unik kepada pengguna yang sudah memuat turun kemas kini ini. Bagi pengguna iPhone, aplikasi Twitter telah dikemas kini dengan kehadiran sokongan penjimatan data. Dengan kehadiran ini, ia dapat menghadkan media untuk dimuat turun seperti gambar, video dan sebagainya, sekaligus dapat menjimatkan data harian pengguna. Akhir sekali, perkhidmatan perkongsian kenderaan dan servis atas talian yang popular di Indonesia iaitu Gojek telah dilaporkan bakal mengembangkan servis mereka ke negara-negara lain di rantau Asia seperti Singapura. Namun hal ini masih lagi dalam proses perbincangan dan tiada pengesahan rasmi daripada mana-mana pihak. Jadi itu sahaja dalam kemarin khas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.